JDT FC bakal menentang Ulsan Hyundai FC pada perlawanan kedua AFC Champions League 2022. Sebelum saya mengulas lanjut, jom kita layan intro dahulu. Ulsan Hyundai FC ialah sebuah kelab bola sepak profesional Korea Selatan yang berpangkalan di Ulsan, dimiliki oleh Perbadanan Korea Selatan iaitu Hyundai Heavy Industries. Ulsan Hyundai merupakan kelab Korea Selatan yang berada pada kedudukan pertama dalam Liga 1 Korea ketika ini. Oleh yang demikian, JDT FC perlu mempersiapkan strategi bagi mengekang kemarahan Ulsan Hyundai dalam saingan AFC Champions League. JDT FC pasti akan memberi saingan yang hebat menentang Ulsan Hyundai pada Isnin ini. Apatah lagi setelah membelasah Gwangju FC pada perlawanan pertama ACL tempoh hari. Beberapa pemain Ulsan Hyundai perlu diawasi, antaranya Leo Souza yang telah menjaringkan gol ketika kelab itu terikat satu sama menentang Kawasaki Frontal pada perlawanan pertama AFC Champions League. Penjaga gol pasukan Ulsan Hyundai iaitu Jo Hyun-woo juga merupakan penjaga gol berkualiti, dan beliau merupakan penjaga gol kebangsaan Korea Selatan dalam saingan FIFA World Cup 2018. Ayuh sama-sama kita memberi sokongan kepada Johor Darul Takzim. Saksikan perlawanan antara JDT FC menentang Ulsan Hyundai FC. Isnin, 18 April 2022, jam 10 malam. Anda boleh saksikan live streaming di Astro Arena 2.